merasa di mana-mana? Madura, Madura. Madura, Indonesia. Yeah. Si abang duduk di Malaysia ni, abang mengundi tak? Tak pernah. Tak pernah? Abang boleh tak mengundi? Dia tak boleh lah. Permit saja mana boleh mengundi. Tak boleh lah. Tak boleh. Ke mana boleh mengundi? Tak boleh mengundi tak. Kita tak raih si tak boleh. Tak boleh. Ah, kenapa tak boleh? Kita mana ada IC, kita Bangladesh boleh undi. Sini tak boleh. Tak boleh. Kerja saja. Tak boleh sini. Kampung boleh. Sini tak boleh. Kampung. Tak boleh.